Hai, bersama Cikgu Wawa. Hari ini kita akan belajar kemahiran 29 iaitu diftong. Mari kita lihat apakah objektif pembelajaran untuk hari ini. Objektif pembelajaran untuk hari ini ialah murid dapat mengeja dan menyebut perkataan yang mengandungi diftong 3/5 dengan betul dan dapat mengenal pasti perkataan yang mengandungi diftong au, oi dan ai 3/5 dengan betul. Mari kita lihat apa itu diftong. Diftong ialah gabungan dua bunyi vokal yang dilafazkan secara berterusan dalam satu hembusan nafas. Dua gabungan huruf vokal tersebut ialah ai, au dan oi. Jom kita eja dan sebut perkataan diftong bersama dengan cikgu. Ko, boy. K-O-K-O, B-O-I, boy. Ko, boy. Li, mau. L-I, li. M-A-U, mau. Li, mau. Ka, loi. K-A-K-A, L-O-I, loi. Ka, loi. Pandai. Mari kita sambung. Eja dan sebut perkataan diftong. Pisau. P-I-P-S-A-U, sau. Pisau. Kedai. K-I-K-D-A-I, dai. Kedai. Petai. P-I-P-T-A-I, tai. Petai. Mari kita lihat tugasan untuk hari ini. Tugasan untuk hari ini ialah murid hendaklah memilih perkataan yang mengandungi diftong yang sama. Berikut merupakan tiga diftong iaitu ai, au dan oi. Murid hendaklah memilih perkataan di sebelah kanan, kemudian letakkan pada ruangan kosong berdasarkan diftong yang sama. Tugasan yang telah siap, jangan lupa hantar kepada cikgu ya. Selamat belajar. Jumpa lagi. Bye.